Tiada kes baru berkaitan penyakit filariasis atau kaki gajah yang dikesan di Gunung Besut Perak baru-baru ini. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nor Azmi Ghazali berkata, 5 kes dikesan pada Julai lalu selepas saringan dilakukan terhadap pekerja asing. Bagaimanapun, kesemua mereka telah dirawat. Jelasnya, saringan susulan yang dilakukan pihak kesihatan di lokasi berisiko mendapati tiada kes baru dilaporkan. Ada 5 kes tapi berlaku pada bulan 7. Bulan 7 hari itu. Jadi susulan daripada situ active case detection lah kan. Close contact kan. Semua yang yang ada dia buat saringan, dia buat ujian untuk menentukan ada tak ada kes lagi di situ. Setakat ini mereka tu telah dirawat dan tidak ada kes lagi yang selepas itulah.